Pernah tak bila kita drive dan bila sampai satu speed, kereta jadi bergegor? Ataupun bila kita stop dekat traffic light, slow down, stop, kereta bergegar? Ataupun masa idling, tak ada apa-apa, tiba-tiba gegar? Bila kereta kita bergegar, tak kira masa laju ataupun idling, itu bermakna kita ada some type of drivetrain problem. Dari sini kita perlu assess dulu top 5 punya situasi bila kereta kita bergegar. And daripada situ kita boleh pinpoint punca masalah supaya kita ada knowledge untuk discuss dengan mekanik kita and elakkan daripada repair part yang tidak rosak. Pakai tali pinggangmu. Jom kita start. Drivetrain ni mudah kita nak faham. Apa saja yang membantu kereta kita untuk bergerak, kita panggil drivetrain. Dari fuel tank ke engine, sampailah ke exhaust dengan tayar and brake adalah dalam keluarga drivetrain. Aircon bukan drivetrain. Spark plug, drivetrain. Hotel, dah tahu drivetrain ni apa, kita go to situasi ke-5 dulu. At complete stop, macam traffic light, kita tekan minyak and lepas tu kereta rasa sebu. Kereta tak pergi macam yang sepatutnya and seluruh kereta ada rasa vibrate. Untuk situasi ni, bila ditambah dengan check engine light, most of the time, punca datang daripada silinder misfire. Setiap combustion engine akan ada letupan untuk menggerakkan crankshaft. Udara bercampur dengan fuel masuk silinder wall, spark plug pecikkan api. Boom! Combustion. Bergeraklah piston ke bawah. Kereta kita ada beberapa silinder dekat setiap enjin. Biasanya 4 silinder. And bila salah satu daripada silinder tu tak create combustion, tak boom, keluarlah term silinder misfire. Punca dia boleh jadi daripada spark plug rosak ataupun silinder sensor yang rosak. Masa tu keluarlah check engine light. And bila lebih daripada satu silinder yang misfire and check engine light dah mula blinking, bermakna jangan tunggu-tunggu lagi. Ha, buatlah something. Satu scampoman yang kawan saya terkena 2 hari sebelum saya shoot video ni, 2 hari sebelum sekarang ni, adalah daripada simptom yang sama. Kereta sebu, keluar engine light, bunyi engine pun macam racing carburetor tu. Kereta kawan ni beza. Hantar dekat pomen, pomen tu cakap kena tukar spark plug. Check apa tak ada. Dia tukar spark plug, dah habis duit and still benda ni jadi juga. Sebelum member inform masalah dia, total dia dah kena spend 100 lebih dan masalah still tak selesai. Member datang jumpa saya, saya cucuk je scan tool and result dia keluar dekat evap control valve unit. Dari situ troubleshooting semua dibuat di sekeliling valve ni. Moral of the story, kalau ada masalah pada enjin kereta moden and pomen tak cucuk scan tool, cari pomen lain. Situasi keempat berlaku semasa brake. Kita tengah drive, lepas tu ada traffic light dekat depan. Kita brake untuk slow down. Namun, masa tekan brake, kereta kita bergegor-gegor. Kalau tak di situasi nak tekan minyak, enjin sebu, tak cuak sangat. Masa tengah speed, tekan brake, gegor. Ui, goyang babe. Situasi ini terjadi disebabkan oleh uneven wear pada brake rotor ataupun brake pad, atau kedua-duanya sekali jika disabit kesalahan. Disc brake kita bergantung pada rotor besi yang berpusing bersama tayar kita. Bila kita tekan brake kita, dua-dua kaliper antara disc akan clamp disc tu sekaligus memperlahankan seluruh jentera. Sampai time, friction daripada brake pad akan bagi disc haus, membuatkan disc tu jadi uneven. Ataupun brake yang terlalu panas membuatkan disc besi jadi dia tak flat, dia jadi berlekuk. Ramai je pomen boleh buat shimming ataupun resurface. Tapi lagi baik kalau kita tukar disc tu terus. Lagipun bukan kita je dekat dalam kereta, family kita pun ada kan. And family kita mesti nak kereta kita wangi kan. Guna Aerilavia Air Freshener. Pernah tak rasa family macam buat muka je bila dekat dalam kereta? Itu sebab kereta kita tidak seharum yang kita sangka. Yelah, hidung kita dah tak lut dengan bau yang kita dah biasa bau. Dengan Aerilavia Air Freshener, family kita akan dapat deria bau yang lebih baik walaupun tanpa family kita sedar. Sesuai untuk kegunaan harian ataupun balik raya. Dapatkan sekarang sementara voucher masih ada. Untuk situasi ketiga, boleh berlaku semasa kita speeding dalam 90 ke 120 macam tu. Tengah-tengah naik tu, dia bergegor.
Ni pun seram juga ni. Ingat tak drive train yang saya cakap awal tadi? 80 ke 90% masalah yang datang masa dekat highway speed datang daripada drive train selepas daripada transmission. Maksudnya axle, brake, tayar selepas transmission. Pada kelajuan ni, drive train yang berpusing di luar transmission gearbox akan berpusing dengan lebih laju and error akan datang pada kelajuan yang lebih tinggi. Salah satu punca, tayar yang tidak balance. Pernah tak tengok orang tukar tayar lepas tu diletak dekat mesin tu dipusing, lepas tu diletak batu dekat tepi rim tu? Itu tayar balancing. Tayar yang beratnya tak sekata pada 360 darjah permukaan masa bergolek laju nanti akan buat kereta bergegur. Rim yang rosak, tayar yang maybe dah lama flat, shape dah tak bulat pun akan buat kereta bergegur. Untuk front wheel drive, kita ada CV axle shaft dekat yang sebelum tayar tu. Lama-lama dia punya joint loose, kereta bergegur. Rear wheel drive, dia guna drive shaft. Samalah juga dengan mana-mana shaft pun. Kalau dah loose, makin laju kereta, makin kuatlah dia bergegur. Sebab dah terlalu banyak free play dekat antara shaft dengan jointing-jointing yang ada. Situasi kedua, masa duduk dekat N, tak ada apa-apa. Relax je. Tapi bila dia masuk dekat D tu, kereta bergegur. The culprit would be motor mount ataupun transmission mount yang gagal. Fungsi mounting adalah untuk secure engine ataupun gearbox and absorb vibration masa dua benda lah ni sedang beroperasi. Sebab mounting dia nak absorb vibration, mounting typically dia buat oleh rubber, getah. Sebab getah elastik. And getah macam kita tahu, jangka hayat tak panjang. Bila getah dah tua dan tidak lagi serap vibration, masa tu engine kita mulai layang dengan engine B kita. Dengan kereta-kereta ikut tu. Masa N, no force is being applied to those powertrain. So vibrate belum kuat lagi, kecil je. Untuk make sure kita pinpoint masalah kita, kita buat visual inspection sambil buat stress test. Buka bonet depan, pakar bahasa Melayu panggil hood. Make sure kita tarik handbrake and brake tekan habis. Daripada P masuk D, tekan minyak sikit demi sikit. Tengok kalau ada movement teruk sangat ke tak dekat engine head. Macam ni okey lagi. Tapi kalau tekan and engine melayang-layang tu, jangan tukar engine pula. Tukar mounting je. Situasi yang terakhir adalah pada gegaran yang berlaku pada steering wheel. Tengah sedap drive, slow down, langgar lubang kecil je. Tapi dekat steering wheel rasa macam langgar kawah. More time than not, punca datang daripada inner tie rod ataupun outer tie rod. Apa tu? Kita pusing steering, tak payah ikut pusing kan? Tie rod ni batang dekat tayar kita yang bergerak secara horizontal untuk menggerakkan tayar mengikut arahan steering. Macam Axel tadi juga, tie rod yang rosak akan bagi terlalu banyak free play and bila berlanggar dengan lubang, tayar pun dia jadi free lah. Untuk check, naikkan tayar, pegang kiri and kanan tayar and cuba wiggle and check kalau ada rasa kosong masa wiggling. Check juga ball joint kalau dia ada merekoh. Gegaran pada steering kita pun boleh berlaku bila tayar terlalu haus ataupun bunga tak cantik. Sibuk sangat gegar tayar padahal tayar yang haus. Terima kasih kerana menonton video ini. Sila subscribe to this channel sekarang sebab kalau korang tak subscribe, kang, terlepas pula video-video lain nanti. Tengok serius ni. Beli Aerial Avia Air Freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. Jumpa lagi lepas ni. Bye-bye. Hai.